Hai tuan-tuan dan puan, hari ni kami nak bawakan satu merchandise terbaru daripada YouTube channel Wan Rizwan, Rice and Biasa. Tuan-tuan dan puan, kepada yang berminat boleh terus kontak kami, okey? Dan support daripada tuan-tuan dan puan akan menyebabkan kami lebih bersemangat untuk membuat video baru kami setiap hari selepas ini. Okey? Tuan-tuan dan puan, stay tune dengan YouTube channel kami untuk lebih banyak giveaway. Jom kita tengok video kita hari ini. Sama barang tapi lain customer. Camshaft racing Espada Kriss110. Yang kita boleh nampak dekat sini high cam S4. Okay, so original punya cam customer kita sangat meminati dengan harga yang kita beri dekat Shopee sekarang. Jadi tuan-tuan checklah harga Shopee kita kerana deal itu adalah deal yang paling terbaik sekali bosku-bosku.